Der Beep-Test startet nach 10 Sekunden. Eins eins. Eins zwei. Eins drei. Eins vier. Eins fünf. Eins sechs. Eins sieben. Zwei eins. Zwei zwei. Zwei drei. Zwei vier. Zwei fünf. Zwei sechs. Zwei sieben. Zwei acht. Drei eins. Drei zwei. Drei drei. Drei vier. Drei fünf. Drei sechs. Drei sieben. Drei acht. Vier eins. Vier zwei. Vier drei. Vier vier. Vier fünf. Vier sechs. Vier sieben. Vier acht. Vier neun. Fünf eins. Fünf zwei. Fünf drei. Fünf vier. Fünf fünf. Fünf sechs. Fünf
7 5 8 5 9 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 6 10 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 7 10 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 8 10 8 11 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 9 10 9 11 10 1 10 2 10 3 10 4
10-5. 10-6. 10-7. 10-8. 10-9. 10-10. 10-11. 11-1. 11-2. 11-3. 11-4. 11-5. 11-6. 11-7. 11-8. 11-9. 11-10. 11-11. 11-12. 12-1. 12-2. 12-3. 12-4. 12-5. 12-6. 12-7. 12-8. 12-9. 12-10. 12-11. 12-12. 13-1. 13-2. 13-3. 13-4. 13-5. 13-6. 13-7. 13-8. 13-9. 13-10. 13-11. 13-12. 13-13. 14-1. 14-2. 14-3. 14-4. 14-5. 14-6. 14-7. 14-8. 14-9. 14-10. 14-11. 14-12. 14-13. 15-1. 15-2.
15, 3. 15, 4. 15, 5. 15, 6. 15, 7. 15, 8. 15, 9. 15, 10. 15, 11. 15, 12. 15, 13. 16, 1. 16, 2. 16, 3. 16, 4. 16, 5. 16, 6. 16, 7. 16, 8. 16, 9. 16, 10. 16, 11. 16, 12. 16, 13. 16, 14. 17, 1. 17, 2. 17, 3. 17, 4. 17, 5. 17, 6. 17, 7. 17, 8. 17, 9. 17, 10. 17, 11. 17, 12. 17, 13. 17, 14. 18, 1. 18, 2. 18, 3. 18, 4. 18, 5. 18, 6. 18, 7. 18, 8. 18, 9. 18, 10. 18, 11. 18, 12. 18, 13. 18, 14. 18, 15. 19, 1. 19, 2. 19, 3. 19, 4. 19, 5. 19, 6. 19, 7. 19, 8. 19, 9. 19, 10. 19, 11. 19, 12. 19, 13. 19, 14. 19, 15.
20:1. 20:2. 20:3. 20:4. 20:5. 20:6. 20:7. 20:8. 20:9. 20:10. 20:11. 20:12. 20:13. 20:14. 20:15. 20:16. 21:1. 21:2. 21:3. 21:4. 21:5. 21:6. 21:7. 21:8. 21:9. 21:10. 21:11. 21:12. 21:13. 21:14. 21:15. 21:16.